Nabi Allah Yunus ini cerita dia, dia kena telan di ikan. Lepas pada dia dakwah kaum dia, akhir sekalinya dia rasa fed up. Puah nak dakwah kaum dia sebab kaum dia tidak dengar kata. Maka dia pun lari daripada kaum dia. Lari-lari cerita dianya naik satu perahu, naik satu kapal. Apabila naik satu kapal, maka sapa tengah laut kapal tu dipukul oleh ombak. Gedung, gedung, gedung. Akhir sekali nahkoda kapal tu panggil seorang yang pandai dalam ilmu menujung. Ahli nujung tu pun tengok. Dia kata kapal kita ni kena pukul ombak kerana ada satu benda duduk dari atas kapal kita. Iaitu ada seorang lari daripada tuai dia. Maka kapal kita ni selagi tak ambil kawai tu tohuk dari laut, selagi itulah kapal kita ni kena pukul di ombak. Maka kira-kira lah, nunjung-nunjung, okey, kira sore-sore, mari sore. Ambil undi lah, undi. Maka cek-cek-cek kena kepada Nabi Allah Yunus AS. Apabila kena kepada Nabi Allah Yunus AS, ketua kapal tu kata, eh, ambo tak berani tuhuk orang ni. Orang ni, ni orang hebat dia kata, cekak dia lari daripada tuai dia. Ai, silap kita ni. Kiralah pula nujung-nujung-nujung, cek-cek-cek, undi-undi-undi. Kena Nabi Allah Yunus AS sekali pula. Eh, nak koda kapal dia kata, ya, aku tak berani tu orang ini. Memelah kapal kita tengah tapi lah ni, kita buai barai dulu. Buai barai, buai gapo. Kapal tetap kena pukul di ombak, kocok. Mati kita semua ni kata. Akhir sekali, undi-undi kali ketiga turun nama Nabi Allah Yunus juga. Maka Nabi Allah Yunus AS kata gini lah, tak apalah biar ambolah terjun dari laut. Akhir sekali Nabi Allah Yunus AS pun terjun daripada kapal. Terjun sahaja mari seekor ikan, dipanggil ikan nun. Dipanggil ikan nun. Nama dalam surah Al-Quran, nun wal qalami wa ma yasturun. Nun ini ada bermaksud ikan besar. Kalau kita panggil ikan pauh. Ikan pauh. Bukan ikan jerung. Kalau bahaya ikan jerung, hancur lebur lah. Ikan pauh dengan ikan jerung, jangan berduk tukar. Nama. Ikan yu pula. Ikan apa dah? Ikan pauh ni nama. Ada besar rumah, ada. Ada besar sekolah pun ada. Orang dulu kalau naik kapal, pergi ke Mekah, tengok supa bukit tengok. Gelak, gelemak. Oh, kapasnya tiba-tiba hilang bukit tu. Bukit boleh hilang. Apa ikan dia berhenti sebetulnya. Oh, tu besar tak besar ikan. Keedah dia binatang atas darat ini hanya 1/10 daripada binatang dalam air. Binatang atas darat ini menyamai dengan 1/10 sahaja daripada binatang dalam laut. Bererti 10 kali ganda lagi. Binatang darat ni cicok semua, gata, beruk, lipah, capu-capu semua. Oh, banyak hok dalam laut 10 kali ganda. Hok dalam laut pula 1/10 daripada binatang terbang. Hok binatang terbang ni. Banyak lagi supaya binatang terbang ni 10 kali ganda daripada binatang duk dalam laut. Binatang dalam laut 10 kali ganda daripada binatang hok atas darat lagu ni. Semua makhluk tu hanya 1/10 daripada malaikat. Semua makhluk manusia kau berapa dia hanya 1/10 daripada malaikat. Malaikat ni 10 kali ganda seluruh makhluk. Makhluk semua makhluk ni, maka malaikat tu 10 kali ganda. Nah. Dalam 10 kali ganda satu tu bagi pula 10. Manusia satu daripada satu daripada 10 daripada 1/10. Oh tu manusia. Nah, kok debes sekali manusia, tak dengar kata Tuhannya manusia. Apabila lagu tu mari seekor ikan besar telah dia. Klep. Maka duduklah Nabi Allah Yunus di dalam perut ikan tu. Duduk dalam laut pertama, gelak laut, gelak malai, gelak perut ikan. Patu gelak silak dia lari daripada tugas dia sebagai seorang rasul. Patut dia kena sabarlah, kaum dia lagu mana pun jangan dia buat lari lagu tu, tugas dia. Maka Nabi Allah Yunus rasa bersalah. Lari daripada tuai dia ni jalah. Apabila dia terjun masuk dalam perut ikan, maka kapal tu molek-molek. Jadi molek tak ada masalah, angin berhenti tiba-tiba.
Maka Nabi Allah Yunus pun duduk dalam 40 hari 40 malam dalam perut ikan. Bertasbihlah dia, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta, tiada Tuhan kecuali-Mu ya Allah. Subhanaka, maha suci kamu daripada sifat-sifat yang tidak layak dengan ketuhanan-Mu. Inni kuntu minaz zalimin, sesungguhnya aku ini termasuk daripada golongan yang zalim. Apa maksud zalim? Nabi Yunus akan nak korang dak. Maksud zalim ni buat benda tak kena pada tempat dia. Tak syarat kata. Kerana adil itu meletakkan sesuatu kena pada tempat dia. Zalim ini buat benda kadang-kadang tidak salah tetapi tak kena tempat dia. Supo skrudeba wak kata air batu. Skrudeba wak kata air batu. Ni zalim juga ni. Skrudeba wak pula skru nyawak kata air batu. Namo ah lesung wak kata air batu tak boleh juga lesung ni wak lesung kau tu wak ulu lesung sudah ah ni panggil zalim tapi zalim tak dosa dia panggil tak kena tepat namo katok pak pak katok apa doh katok paku dengan batu nak sabo dia kena ada tuku dia ah maka benda-benda lagu ni tak dosa tapi tak kena pada tepat dia nah maka Nabi Allah Yunus pun zikirlah. Nabi kata dalam ayat Quran kata kalulah Nabi Yunus tidak berzikir, nescaya dia akan masuk dalam perut ikan tu sampai hari kiamat. Berarti ikan tu akan hidup sampai sekarang. Dan Nabi Yunus akan ada sampai sekarang duduk dalam perut tu sampai berlaku kiamat. Tetapi kerana berkat dia berzikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amalan ni bagi orang yang nak semaya hajat kalau ada kesusahan. Nak lepas daripada benda susah ke apa dia. Butai kau ke apa dia. Ada masalah keluarga kau ke apa. Semaya hajat pada sujud yang terakhir. Baca doa ni banyak-banyak. Nah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nama.